sabda Rasulullah SAW dari ayat dalam hadis yang atas tu, doa tu, Allahumma inni a'udzubika minal harami wal haram, a'udzubika minal haram wa a'udzubika minal hadmi wa minal uraq wa a'udzubika an yatakhabbatani syaitan 'indal maut. Doa Rasulullah ajar pada kita berlindung daripadanya nyok, berlindung daripada ditimpa runtuhan batu, tanah, pokok dan sebagainya lah, dan juga tenggelam dalam air, dan nak berlindung daripada syaitan yang merosak akal dan agama menjelang kematian. Itu yang hari itu 2 minggu yang lalu. Ini insyaAllah kita masuk dalam ayat 99. Jelas tak suara Ustazah? Tak pakai earphone. Okey, clear. Okey. InsyaAllah ini ya. A'udzubillahi samiyil alim minasyaitonir rajim, ayat 99. Hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun wa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Maksud ayat 99 hingga 100 ini, demikianlah keadaan orang-orang kafir itu hingga apabila datang kematian kepada seseorang dari mereka, dia berkata, Ya Rabbku, kembalikanlah aku ke dunia. Ayat 100, agar aku berbuat amal yang saleh terhadap yang telah aku tinggalkan. Kali-kali tidak. Sesungguhnya itu adalah perkataan yang diucapkannya sahaja. Dan di hadapan mereka ada barzah. Maksud barzah penghalang. Sampai hari mereka dibangkitkan. Ini ayat 99 hingga 100. Ya. Cerita tentang harapan orang-orang kafir saat menjelang kematian. Ya. Huraian ini di bawah ni. Nanti buku surat 298. Kita pergi pada huraiannya. Pada ayat di atas, Allah menceritakan tentang keadaan orang-orang kafir dan orang-orang yang lalai terhadap perintah Allah saat kematian mendatangi mereka. Juga mengkhabarkan tentang ucapan dan permohonan mereka agar dipulangkan kembali ke alam dunia. Supaya boleh memperbaiki kerosakan yang selama ini mereka tempuh dalam kehidupan dunia. Allah SWT berfirman, Allah menyebut tentang ucapan mereka ini, Rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla. Ya Rabbku, kembalikanlah aku, maknanya kembalikan ke dunia, agar aku berbuat amal yang soleh terhadap yang telah aku tinggalkan. Ini Allah sebut ucapan orang kafir, kata-kata mereka, rayuan mereka setelah mati dan berada di alam barzah. Alam barzah ni, alam sebelum akhirat. Alam kubur tu alam barzah. Alam sebelum tibanya kiamat. Jadi setiap kita akan melalui alam kehidupan ni, alam dunia. Ya. Sebelum tu alam barzah dah. Sebelum lahir alam barzah. Ya. Bila dah lahir alam dunia, alam nyata ni, dan alam barzah, lepas tu baru alam akhirat. Alam akhirat ni bermula apabila malaikat meniup sangkakala lah. Ya. Sangkakala pertama semua mati, semua hancur, mati. Kemudian sangkakala kedua ditiup, semua akan bangun, akan menuju ke alam akhirat. Ini Allah SWT gambarkan orang-orang yang kufur pada Allah semasa di dunia, orang yang kafir. Ya, kafir ni orangnya, kufur itu perbuatan mereka. Orang yang kufur tu akhirnya mereka merayu nak balik. Dah terlambat lah. Ya. Semasa di dunia ni Allah yang merayu, Rasulullah yang merayu, ya. Orang mukmin mengajak ke arah kebaikan, tapi orang yang tak ingkar akhirnya di akhirat mereka merayu untuk balik semula ke dunia, dan belum akhirat lagi lah di alam barzah tu, dan minta nak balik ke dunia. Ya. Hal ini sebagaimana firman-Nya lagi dalam ayat lain, firman Allah dalam surah Al-Munafiqun ayat 10-11, وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب
فأصدق وأكن من الصالحين. Itu rayuan mereka. Dan lanjut maknanya Allah sebut yang maksudnya, dan belanjakanlah sebahagian dari apa yang telah kami berikan kepadamu sebelum datang kematian kepada salah seorang di antara kamu. Lalu dia berkata, Allah bagi amaran, buatlah baik, belanjalah, nafkahkanlah di jalan yang di jalan Allah sebelum tiba keadaan ini. Keadaan di mana orang yang kafir ini berkata, Ya Rabbku, mengapa engkau tidak menangguhkan kematianku sampai waktu yang dekat, yang menyebabkan aku dapat bersedekah dan aku termasuk orang-orang yang soleh. Ini orang yang munafik. Allah sebut dalam ayat surah Al-Munafiqun ni, orang beriman tapi imannya iman munafik. Ya? Tanda-tanda munafik tu banyaklah. Ya? Dalam ayat ni disebut Allah sentuh tentang orang yang minta balik ke dunia untuk bersedekah dan melakukan amal soleh. Ini orang yang beriman lah, tapi iman mereka iman yang fasik, iman munafik, iman yang tidak diterima. Tadi disebut orang kafir kan. Walan yu'akhirullahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Dan Allah sekali-kali tidak akan menangguhkan kematian seseorang apabila datang waktu kematiannya. Dan Allah mengetahui apa yang kamu kerjakan. Perlu pesan. Sebelum sampai saat kematian, masih hiduplah tempat kita beramal. Masa sihatlah tempat kita beramal. Masa kita beramal. Waktu senanglah waktu kita nak memberi sedekah. Waktu mudalah waktu kita giat beramal sebelum tiba waktu tua, dah unsur, tak larat kan. Ini sebelum mati Allah SWT suruh kita semasa di dunia ni lakukan amal-amal kebaikan. Bila dah mati itu, bila dah menemui Allah, kita kata kembali rahmatullah. Dah terlewatlah. Semua orang yang mati tu nak minta balik. Allah SWT tunjukkan syurga. Allah bagi tak cium bau syurga. Mereka sabarlah. Dah puas bekerja di dunia, dah puas bersabar di dunia, akan tiba masa orang-orang beriman menerima balasan mereka. Sejak daripada Allah SWT ambil nyawa lagi dah orang-orang beriman dengan orang kafir, dah berbeza keadaannya. Allah SWT gambarkan keadaan ini. Ini Allah gambarkan orang munafik. Dan surah Al-Munafiqun. Mengaku beriman tapi iman tidak diterima. Antaranya itulah macam Allah sebut di sini, mereka minta nak bersedekah dan nak melakukan amal soleh, tapi dah terlambat. Allah dah bagi kesempatan, dah bagi macam-macam panduan, dah ajak macam bagai cara. Allah ceritakan tentang syurga, Allah ceritakan tentang ganjaran pahala. Dan Allah SWT gambarkan juga tentang azab akhirat. Berbagai amaran dah diberi. Tetapi pilihan manusia sendirilah yang memilih untuk duduk dalam keadaan begini. Alhamdulillah. Allahumma inna nas'alu. Allahumma inna na'udzubika min azab nar, azab jahannam. Dan dalam ayat lain, dan firman Allah dalam ayat lain, wa anzirin nasa yawma ya'tihimul 'adzab fa yaqulu alladziina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib nujib da'wataka wa nattabi'ur rusul awalam takunu aqsamtum qablu ma takum min zawal. Masuk ayat, dan berikanlah peringatan kepada manusia terhadap hari yang pada waktu itu datang azab pada mereka. Maka berkatalah orang-orang yang zalim, Ya Rabb, kami beri tangguhlah kami, kembalikanlah kami ke dunia, walaupun dalam waktu yang sedikit. Nak balik sekejap je. Sescaya kami akan mematuhi seruan engkau dan akan mengikuti rasul-rasul. Kepada mereka Allah katakan, bukankah kamu telah bersumpah dahulu di dunia bahawa sekali-kali kamu tidak akan binasa. Allah menemplak balik.
Dulu macam-macam jawapan, macam-macam ejekan, macam-macam apa alasan diberikan semasa Allah SWT mengutuskan Rasul untuk menyampaikan kebenaran. Bila orang-orang yang berdakwah, para apa pengganti Rasul, para orang-orang yang menyampaikan kebenaran, yang mencegah kepada kemungkaran, laksanakan amanah sebagaimana dilaksanakan oleh para nabi dan rasul, para pendakwah lah, masih orang-orang ini menolak, menolak macam-macam alasan mereka. Ini kerana apa? Kerana banyak mereka lebih mementingkan dunia, mementingkan kebendaan, cerita tentang kiamat tak percaya, cerita tentang perkara gaib ditertawakan, datang Rasul mereka ejek, mereka kata gila, mereka kata kolot, ketinggalan zaman, jadi macam-macam lah. Akhirnya Allah SWT templak balik waktu ni. Sekarang tiba masanya, kamu tengoklah sendiri. Allah kata, awalam takunu aqsamtum qablu ma lakum zawal. Dulu kamu dah bukan main lagi, dah bersumpah sekali tidak akan binasa. Takkanlah, tak mungkin. Rasa macam apa, dengan penuh kesombongan mereka, menolak dakwah, menolak Al-Quran, menolak Rasulullah, menolak ajakan orang yang beriman supaya tinggalkan perkara mungkar, lakukan amalan soleh, ajak menuju kepada jalan kebenaran. Dalam hari ini, hari di mana mereka akan melihat segala apa yang mereka lakukan itu adalah sesuatu yang sebenarnya bertentangan dengan kehendak mereka sendiri. Dan firman Allah dalam surah Ibrahim ayat 44, dan firman-Nya lagi, yauma ya'ti ta'wiluhu yaqulu allazina nasuhu min qablu qad ja'at rusul rabbana yauma ya'ti ta'wiluhu yaqulu allazina nasuhu min qablu qad ja'at rusul rabbina bil haqq fahal lana min syufa'a fayashfa'u lana aw nuraddu fana'mala ghayra alladhi kunna na'mal. Maksudnya, pada hari datangnya kebenaran pemberitaan Al-Quran itu, katalah orang-orang yang melupakannya sebelum itu, sesungguhnya telah datang Rasul-Rasul Rabb kami membawa yang hak, maka adakah bagi kami pemberi syafaat yang akan memberi syafaat bagi kami, atau dapatkah kami dikembalikan ke dunia sehingga kami dapat beramal yang lain dari yang pernah kami amalkan. Surah Al-A'raf ayat 53. Pada hari ini bunyi kucing pula, dengar tak? Kucing pula datang kat sini. Pada hari ini mereka nak minta syafaat Rasulullah pula. Nak minta syafaat Rasulullah. Jadi ini bukan waktunya lah. Malah masa di dunia mereka bukan saja menolak dakwah Rasulullah, ada yang membunuh para rasul, ada yang menghina, yang mengejek, yang membodohkan, macam-macam lah, macam-macam dilakukan. Sehingga kan ada rasul yang 990 tahun berdakwah. Ada yang apa? Dan ada umat Nabi Muhammad SAW diberikan kesempatan, dah macam-macam kesempatan diberikan. Buat dosa Allah tangguhkan. Allah berikan kesempatan untuk bertaubat. Sekejap ya, saya nak alau kucing sekejap. Saya share tu nampak. Earphone tak boleh pakai. Gangguan-gangguannya.
Jadi itulah Allah SWT kemukakan ayat-ayat kepada kita untuk sebagai peringatan. Sebagai peringatan sebelum terlambat. Allah SWT gambarkan keadaan orang-orang yang tidak beriman, orang-orang yang tidak menyawat dakwah Rasulullah SAW, tidak mau ikut Al-Quran. Gitulah keadaan mereka. Ya, na'udzubillah, kita minta kita dijauhkan, minta kita selamat. Ya. Allahumma inna nas'aluka Allahumma inna na'udzubika min azabin nar wa azab jahannam. Ya. Dan ayat seterusnya surah Al-A'raf ayat 53. Ayat tadi. Dan ayat surah As-Sajdah ayat 12. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqin. Dan alangkah ngerinya jika sekiranya kamu melihat ketika orang-orang yang berdosa itu menundukkan kepalanya di hadapan Rabbnya. Mereka berkata, Ya Rabb kami telah melihat dan mendengar, maka kembalikanlah kami ke dunia. Kami akan mengerjakan amal soleh. Semuanya kami adalah orang-orang yang yakin. Yakin waktu ni tak ada maknanya lagi. Tak ada maknanya lagi. Semuanya dah telah terlambat. Jadi Allah SWT gambarkan keadaan ini semua. Jadi kita kena tengok ayat-ayat ini sebagai satu, Allah SWT beri satu peringatan. Kalau takut, jangan buat. Kalau tak nak berada dalam keadaan macam ni, ikut apa yang Allah perintahkan. Ya? Laksanakan perintah Allah. Ikut ajaran Rasulullah SAW. Lakukan amal soleh. Ya? Amal soleh macam-macam amal soleh tu kita boleh buat. Ya? Minta kepada Allah SWT jalan yang lurus. Ya? Jalan yang lurus. Sentiasa kita minta jalan lurus. Setiap hari, setiap kali solat, kita baca Fatihah. Sehari paling kurang berapa kali kita baca Fatihah. Itu kita minta jalan lurus. Minta Allah tunjukkan jalan kebenaran. Minta Allah tunjukkan kita jalan yang benar. Minta Allah SWT lorongkan kita untuk lakukan amal-amal kebaikan. Supaya kita selamat di akhirat. Ya? Malah Allah SWT suruh kita mohon untuk selamat di dunia dan di akhirat. Ya? Dan dalam surah Sajdah ini, dalam surah berikutnya ada lagi lah banyak ayat-ayat di sini. Ibnu Katsir bawa ayat-ayat gambaran tentang orang-orang yang berdosa, orang yang kufur pada Allah SWT, merayu-rayu minta balik ke dunia. Minta balik, nak buat baik, nak beriman, nak melakukan amal soleh, nak bersedekah dan sebagainya. Ya? Surah selain daripada ayat tadi ada surah Al-An'am. Ya? Walau tara idh wuqifu 'alan nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadziba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakathibun. Allah SWT sebut kan. Di setiap permohonan mereka tu Allah sebut. Allah templak balik. Dia kata kiranya kami dikembalikan ke dunia dan tidak mendustakan ayat Rabb kami serta menjadi orang-orang yang beriman. Maknanya minta balik, ya, dan minta balik kepada dunia. Allah SWT gambarkan kepada Rasulullah. Dan jika kamu melihat ketika mereka dihadapkan ke neraka, lalu mereka berkata macam kiranya kami dikembalikan ke dunia, tidak berserta ayat-ayat Rabb kami serta menjadi orang yang beriman. Kucing pun. Tentulah kamu melihat satu peristiwa yang mengharukan. Tetapi sebenarnya telah nyata bagi mereka kejahatan yang mereka dahulu selalu menyembunyikannya. Sekiranya mereka dikembalikan ke dunia, tentulah mereka kembali kepada apa yang mereka telah dilarang menunjukkannya. Dan sesungguhnya mereka itu adalah pendusta belaka. Kalau balik pun Allah kata mereka macam itulah. Ya? Macam itulah mereka menipu.
tetap akan buat salah. Ya. Merayu, minta maaf, pasal di dunia Allah masih bagi kesempatan. Kalau dah di akhirat, sampai di alam barzah, sampai akhirnya di alam akhirat, bila dah mati, nyawa berpisah daripada badan, berpisah daripada jasad, akan berpisah daripada jasad, akhirnya tak boleh lagi. Sekarang ni pengsan ke, tidur ke, alhamdulillah kita sedar balik. Kalau kita insaf, kita boleh mohon ampun kepada Allah SWT, betulkan segala kesilapan. Ya, Allah SWT hapuskan segala dosa kalau kita bertaubat dengan taubatan nasuha. Ya. Jadi masih ada kesempatan. Tetapi bila dah sampai ke alam lain, alam barzah, alam akhirat, maknanya itu bukan waktunya lagi. Dan firman Allah lagi dalam ayat-ayat surah Asy-Syu'ara, surah Al-Mu'min, ayat 11-12, sebagaimana. Surah Mu'min lain, surah Mu'minun. Ya. Kemudian surah Fatir, Allah gambarkan keadaan orang-orang kafir selepas kehidupan mereka di dunia ni. Selepas apa yang mereka buat di dunia ni, mereka akhirnya merayu-rayu kepada Allah nak minta balik. Ini belum sampai lagi saat mereka diseksa. Baru Allah SWT letak di alam barzah. Di alam barzah dah penuh dengan siksaan. Masuk je dalam kubur tu macam-macam dah. Macam-macam persoalan dah. Macam-macam azab seksa dah tiba. Jadi masing-masing dah tak kenal satu sama lain. Masing-masing berusaha nak menyelamatkan diri. Tapi Allah sebut ini dalam ayat-ayatnya bahawa ini bukan waktu. Kita tengok di ayat di muka surat 301 tu, Qatadah sebut, Qatadah berkata, demi Allah setelah mereka melihat azab yang sesungguhnya, maka mereka tidak berharap kembali berkumpul dengan sanak keluarga mereka. Mereka juga tidak berharap akan mengumpulkan harta kekayaan dan melampiaskan hawa nafsu. Masa ni dah tak ingatlah semua tu. Tengok azab, maknanya kalau boleh, nak betulkan segala kesilapan, nak tinggalkan segala semua yang selama ni mereka kejar, semua yang ada selama ni telah terbukti tidak dapat membantu. Mereka hanya berharap kembali ke dunia untuk melakukan ketaatan terhadap perintah Allah. Maka sungguh betapa Allah merahmati orang yang melakukan amal soleh, yang menjadi harapan orang kafir saat melihat azab neraka. Masa itu orang kafir baru nampak rupanya siapa yang betul, siapa yang benar, siapa yang selamat. Orang yang mereka ejek dahulu berada di dalam hidup yang selesa, berada di dalam rahmat Allah, sedangkan mereka di dalam azab. Dan huraian di sini tentang alam barzah dan siksaannya. Allah SWT berfirman, "Min waraihim barzakhun ila yauma yub'atsun." Ini cerita tentang alam barzah dalam ayat tadi. Dalam ayat tadi, ayat 100 tu, Allah cerita tentang alam barzah. Dan di hadapan mereka ada barzah sampai pada hari mereka dibangkitkan. Sebelum alam akhirat, ada alam barzah. Orang yang dah meninggal dulu berada di alam barzah sebelum tibanya hari kiamat. Abu Saleh dan ulama lainnya berkata, lafaz min waraihim artinya adalah di hadapan mereka. Di hadapan mereka tu ada alam barzah. Mujahid berkata, barzah adalah alam pemisah antara alam dunia dan alam akhirat. Muhammad bin Ka'ab berkata, barzah adalah alam yang berada di antara dunia dan akhirat. Mereka tidak makan dan tidak minum seperti layaknya penduduk dunia. Ini orang di alam barzah ni, yang dah mati ni berada di alam barzah, dan kehidupan di alam barzah tidak seperti kehidupan di dunia. Belum tiba akhirat, tapi di alam barzah, alam yang lain. Ya. Tidak ada makan minum, masa itu hari hisab. Hari hisab, tunggu hari sebelum hisab. Ya, hari sebelum hisab. Masa itu hari menunggu, walaupun dalam keadaan menunggu dah penuh dengan siksaan. Ya. Kadang kita menunggu nak pergi mana-mana, menunggu dalam keadaan sabar, rasa tenang. Ada orang yang menunggu dalam keadaan gelisah, ada sebabnya juga lah kenapa mereka gelisah, takut, sedih dan sebagainya. Menunggu nak masuk penjara,
menunggu nak dibicarakan, menunggu saat-saat apa penghakiman tu, semuanya saat yang cukup menyeksakan lah. Apa lagi lah di alam barzah, saat menunggu balasan syurga dan neraka. Alam barzah ni alam gaib, masih dikira alam gaib lah. Dia dah mati, jasad dan roh itu telah berpisah. Roh yang merasa semua tu, ya. Alam barzah ni alam roh, ya. Dunia jasad sementara masih elok, tetap merasa sama ada balasan baik atau balasan buruk. Kalau yang berdosa tu, jasad tu sebelum hancur terasa seksa, dan masuk dalam kubur tu macam-macam kan. Macam ada dihimpit oleh kubur, datang kala jengking pada orang yang melakukan dosa. Yang melakukan kebaikan, orang yang soleh, yang dipelihara oleh Allah SWT, dirahmati oleh Allah SWT. Ada yang dah nampak syurga, ya, dalam keadaan dihimpit kubur, tapi mereka tak rasa kesakitannya, ya. Walaupun hancur badan, tetapi ruh merasa rahmat Allah. Itu untuk orang beriman. Sejak alam barzah lagi Allah dah tunjuk, Allah beri balasan-balasannya, ya, ikut kadar amalan. Belum lagi sampai alam akhirat. Di akhirat juga yang mereka nampak berbau tu, akhirnya dan terus dapat masuk, ikut kadar amal masing-masing. Abu Syakh berkata, barzah adalah alam kubur. Mereka tidak tinggal di dunia dan belum berada di alam akhirat. Mereka tinggal di sana sampai hari kebangkitan. Firman Allah Azza wa Jalla, wa min waraihim barzah. Dan di hadapan mereka ada barzah. Merupakan sebuah ancaman bagi orang-orang yang sedang menghadapi sakaratul maut, yakni bagi mereka yang suka berbuat kezaliman, bahawa mereka akan merasakan siksa yang pedih. Waktu sakaratul maut lagi, sebelum meninggal lagi dah nampak dah. Ya. Sebagaimana firman-Nya, min waraihim jahannam. Di hadapan mereka neraka jahannam. Di hadapan mereka nampak dah. Maksudnya sebelum waktu sakaratul maut dah nampak dah. Ya. Dalam tafsir ini sebut waktu sakaratul maut sudah nampak dah. Ya. Seperti mana dalam surah Al-Jasiyah. Ini waktu malaikat datang nak cabut nyawa tu, manusia, orang beriman, orang tidak beriman yang kufur pada Allah, semua dah nampak dah. Ya. Dah nampak akan kematian tu. Dah nampak, dah tahu bahawa mereka akan mati. Ya. Kita macam tu lah. Maknanya kita nak hadapi semua ni, ya. Mudah-mudahan Allah SWT permudahkan kita. Permudahkan sejak bermula daripada, ya, sakaratul maut tu. Kita minta Allah permudahkan. Sakaratul maut sakit. Rasulullah pun gambarkan merasa kesakitannya. Apa lagi lah kita, kan? Waktu sakaratul maut dah nampak dah dalam barzah. Dah nampak dah neraka. Min waraihim jahannam. Tapi dah nampak dah neraka. Dan firman-Nya lagi dalam surah Ibrahim ayat 17, wa min waraihi azabun ghaliyus. Dan di hadapannya masih ada azab yang berat. Ada firman Allah, ila yaumi yub'atsun, sampai pada hari mereka dibangkitkan. Maksudnya siksaan di alam barzah itu terus-menerus berlangsung sampai hari kebangkitan. Hal ini sesuai dengan hadis Nabi SAW, fala yazalu mu'azzaban fiha. Ia terus-menerus disiksa di alam barzah. Ini alam barzah dah ada siksaan. Ya? Ada siksaan. Kalau cerita tentang kematian tu, Allah SWT gambarkan dalam hadis Qudsi. Orang mukmin, roh tu dicabut dengan lembut, diletakkan di atas kain, satu bekas yang dialas dengan kain sutera. Jadi malaikat maut cabut nyawa dengan lembut, menjemput dengan memberi salam, akhirnya letak dengan perlahan roh tu atas
sepatu bekas yang cantik, dialaskan sutera, dan dibawa naik ke langit. Kalau roh orang yang berdosa tu, di awal lagi malaikat rentak dengan kasar. Rentak dengan kasar, sakitlah. Kadang-kadang kita tengok gambaran orang buat drama pun, kadang orang jahat tu digambarkan terseksa masa nak mati. Mati mata tak tutup. Mati macam-macam cara lah. Tercekik dengan lidah terjelir. Orang yang beriman tidak begitulah. Ya Allah gambarkan dalam hadis qudsi, lembut Allah cabut, malaikat cabut nyawa dan bawa naik ke langit. Bawa naik ke langit, tempat yang tinggi lah. Mana kalau orang yang berdosa campakkan ke lapisan bumi yang ke bawah. Diseksa, dicampak. Campak itu satu seksaan dah. Itu gambaran tentang alam barzakh. Allah ceritakan semua ini adalah sebagai suatu tanda kasih Allah SWT kepada manusia. Kepada orang beriman, Allah SWT berikan janji-janji baik, balasan syurga. Berbagai nikmat Allah gambarkan dan beri motivasi, beri dorongan supaya terus beriman kepada Allah SWT. Pada orang yang berdosa, Allah SWT beri peringatan. Dan Allah gambarkan semua ini supaya sementara masih ada di dunia, masih ada kesempatan untuk kita rasa takut, untuk mereka yang tidak beriman, untuk kufur kepada Allah itu rasa takut akan azab ini, dan akhirnya mereka kembali kepada jalan yang benar, kembali melakukan amal soleh. Maknanya siksaan ini bukan saja-saja Allah nak takutkan. Semuanya adalah tanda kasih Allah. Beri peringatan dengan cara yang baik, beri dorongan, beri semangat, motivasi, beri gambaran yang menakutkan supaya sampai satu tahap kena takut. Kalau dah tak mau ikut dengan cara yang baik, tengoklah, perhatikanlah gambaran-gambaran azab ini. Allah SWT begitu. Supaya akhirnya hati itu tersentuh, hati itu rasa takut dan berubah kembali kepada Allah sebelum terlambat. Dan kita tengok surah Al-Mu'minun ayat 101 hingga 104. A'udzubillahi samiyil 'alim minasyaitonir rajim. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. Maksud ayat, maksud firman Allah SWT, apabila sangkakala ditiup, maka tidaklah ada lagi pertalian nasab di antara mereka pada hari itu. Dan tidak ada pula mereka saling bertanya satu-satu. Barang siapa yang berat timbangan kebaikannya, maka mereka itulah orang-orang yang dapat keberuntungan. Ya. Fa'ulaika humul muflihun. Dan barang siapa yang ringan timbangannya, maka mereka itulah orang-orang yang merugikan dirinya sendiri. Mereka kekal di dalam neraka Jahannam. Ayat 102. Dan ayat 103. Muka mereka dibakar api neraka dan mereka di dalam neraka itu dalam keadaan cacat. Allah SWT gambarkan bila gambarkan tentang berlaku kiamat. Ditiup sangkakala. Sangkakala itu serunai. Terampik lah. Kan? Serunai. Sangkakala disebut. Asur. Malaikat tiup dengan kuat. Tiada lagi pertalian nasab antara mereka pada hari itu. Mana masa itu dah terputuslah segala hubungan. Talian dah putus. Ya? Tak ada talian hayat lagi.
Tak ada apa-apa link lagi dah. Masa tu semua orang akan menjalani kehidupan masing-masing. Tak ingat dah saudara mara, tak ingat dah adik-beradik, anak cucu, suami isteri, semuanya akan ditinggalkan. Dunia akan ditinggalkan. Masa dengar sangkakala itu pun dah terputus nasab dah. Allah sebut. Semua akan, yang belum mati akan mati masa tu. Yang sudah mati menunggu saat ditiupkan sangkakala kedua, akhirnya ditiup sangkakala kedua, bangunlah semua manusia, semua kita akan menuju ke alam akhirat. Yang di alam barzakh akan pergi ke alam akhirat. Yang alam dunia waktu itu terus pergi ke alam barzakh dan kemudian ke alam akhirat. Dan Allah SWT gambarkan tentang bagaimana amalan. Ya? Tiupan sangkakala dan timbangan amal perbuatan. Pada ayat di atas Allah menjelaskan bahawa apabila sangkakala ditiup sebagai tanda dibangkitkan makhluk dan manusia pembangun dari kuburnya, fala ansa babainahu, maka tidak ada lagi pertalian keluarga di antara mereka. Masa itu dah putus dah semua. Ya? Artinya pada itu pertalian keluarga tidak ada gunanya, tidak ada manfaatnya lagi. Ya? Seorang anak tidak peduli terhadap ayahnya dan seorang ayah tidak peduli terhadap anak-anaknya. Walau kasih sayang macam mana sekalipun, semua masa itu dah terputus dah. Ya? Dalam hal ini pada ayat lain Allah SWT berfirman, wala yas'alu jamhani wala yas'alu hamimun hamima yubassarunahum, dan tidak ada seorang teman karib pun menanyakan temannya sedang mereka saling melihat. Masa ni kita selalu sebut, kita minta kawan-kawan kita doakan, minta anak-anak doakan ibu bapa doakan anak-anak selamat dunia akhirat. Bermula saat ini telah bermulalah kehidupan yang sebenar. Yang dulu tu yang kita pesan-pesan akan tiba nanti, akan ada ganjarannya. Ya, akan tiba ganjarannya. Pada waktu ni kita tak ingat dah. Lepas tak sempat dah. Tak ada masa lagi dah nak pesan. Ya, masing-masing punya hal sendiri dan selupa segala-galanya dah. Ya, putus segalanya lah. Itu maknanya segala kesabaran akan terima ganjarannya. Segala yang tidak sabar, semua yang tidak sabar masa ini akan melihat akibat tidak kesabaran itu. Ya. Maksud ayat surah Al-Ma'arij ini, tidak ada seorang kerabat dekat yang menanyakan kerabatnya padahal mereka saling melihat. Meskipun pada waktu di dunia mereka saling menyayangi. Namun di saat mereka melihat kerabatnya sedang menanggung dosa di atas punggungnya, mereka tidak mahu peduli. Masa itu tak sempat dah. Tengok diri sendiri. Tak ada dah dalam fikiran. Tak ada dah, tak nampak dah. Walau nampak pun tak ada apa-apa lagi dah. Mereka enggan untuk memikul dosa kerabatnya meski timbangannya hanya seberat sayap nyamuk. Minta nak tolong walaupun sebesar zarah, sebesar sayap nyamuk pun tidak ada apa-apa perhatian daripada orang yang kita kasih kita. Walaupun 0.00001% lagi kita perlukan pertolongan. Masa itu tak ada siapa dah peduli dah, tak ada siapa nak tengok. Kata sikit lagi dia tu apa nak boleh selamat. Mari kita tolong ramai-ramai. Mari kita tolong sikit. Macam kadang-kadang kan, masa saya mengajar dulu, kalau student tu sampai terima nak tengok result kan, ada sikit-sikit lagi nak lulus, ada sikit lagi nak dapat A, kita tolonglah masa tu. Jadi waktu ni tidak ada siapa lagi nak melihat tentang orang lain. Diri sendiri pun maknanya penuh dengan berbagai persoalan, berbagai perkara yang nak dibereskan. Dan Allah SWT berfirman lagi, yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughnihi. Surah Abasa ayat 34 hingga 37. Pada hari ketika manusia lari dari saudaranya, dari ibu dan bapanya, dari isteri dan anak-anaknya. Ya? Setiap orang dari mereka pada hari itu mempunyai urusan yang cukup menyibukkan. Masa itu semua orang sibuk dengan urusan masing-masing. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, bila hari kiamat datang, Allah mengumpulkan umat manusia dari awal sampai akhir. Kemudian terdengar suara penyeru.
Ingatlah, barang siapa yang merasa pernah mendapat perlakuan zalim, datanglah ke sini dan ambillah haknya. Maka orang yang pernah memiliki hak yang tidak dipenuhi orang tua, anak atau isteri merasa gembira. Maka orang yang pernah memiliki hak yang tidak dipenuhi orang tua, anak atau isteri merasa gembira meskipun hak itu ukurannya kecil. Maknanya orang tua, anak, isteri yang tak dapat hak dia lah. Walaupun sedikit, masa ni dapat. Masa ni akan dapat balasan masing-masing. Siapa yang tak dapat keadilan, masa tu dapat keadilan. Siapa yang berlaku zalim, masa itulah dia melihat tentang kezalimannya. Pembenaran hal ini ada dalam firman Allah. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. Apabila sangkakala ditiup, maka tidaklah ada lagi pertalian nasab di antara mereka pada hari itu. Dan tidak pula mereka saling bertanya. Surah Al-Mu'minun ayat 101. Diriwayatkan oleh Ibnu Abi Hatim. Ini diriwayatkan oleh Abi Hatim hadis tadi. Dan Allah berfirman, "Faman saqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun." Tadi barang siapa yang berat timbangannya kebaikannya, maka mereka itulah orang yang dapat keberuntungan. Maksudnya barang siapa yang amal baiknya mengalahkan amal buruknya meskipun hanya selisih satu, ini dikatakan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Faulaika humul muflihun. Maka mereka itulah orang-orang yang beruntung. Orang yang berbahagia, ini maksud yang dikatakan oleh Ibnu Abbas ni, walaupun hanya selisih satu tu. Orang-orang yang berbahagia selamat dari api neraka dan masuk ke dalam syurga. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, mereka lah orang-orang yang berhasil meraih segenap keinginan mereka. Mereka selamat dari kejadian buruk yang selama ini mereka hindari. Ini maknanya amal baik tu yang memenuhi timbangan, faman saqulat mawazinuhu, amal soleh. Amal soleh ni banyak kan? Dari segi anggota kita, lidah kita, mata kita, telinga kita, semuanya ada kelakuan, ada peranannya. Jadi amal soleh kita tu semuanya ditimbang. Jadi lidah bercakap yang baik, baca Al-Quran, berzikir, itu amal soleh. Menyuruh kepada yang baik, senyum, senyum kepada orang, walaupun hanya senyuman, beri salam, itu amal soleh. Bersedekah, bayar zakat, buang duri di jalan, kita bantu orang yang dalam memerlukan, itu semua amal soleh. Berbuat baik kepada ibu bapa, laksanakan tanggungjawab sebagai anak, laksanakan tanggungjawab sebagai isteri, sebagai suami. Semua itu adalah amal-amal soleh yang akhirnya Allah akan timbang. Jika ia berat, itu alamat baik. Jika amal soleh ringan, itu alamat yang tidak baiklah. Wa firman Allah, "Wa man khaffat mawazinuh." Dan barang siapa yang ringan timbangannya, maksudnya barang siapa yang amal jeleknya mengalahkan timbangan amal baiknya. Amal buruknya lah dosa. Mengatu orang, fitnah, hasad dengki, membazir, mencuri, berzina, itu semua amal-amal buruk, amal-amal dosa. Jadi itu menyebabkan timbangan kita itu terjadi ringan. Amal baik tak ada. Ini belum kira lagi amal dosa tu, yang maknanya yang timbang amal baik tu tak ada. Sebab apa? Penuh dengan amal buruk. Timbangan tu ringan. Maknanya yang sebelah patutnya ada kebaikan tu tak ada. Faulaika allazina khasiru anfusahum. Maka mereka itulah orang-orang yang merugikan dirinya. Disebut merugikan dirinya. Sebab apa merugikan dirinya? Sendiri yang merugikan dirinya. Mereka celaka, binasa dan mendapatkan kerugian yang nyata. Fi jahannam khalidun. Mereka kekal di dalam neraka Jahannam. Mereka berdiam dan menetap di sana untuk selama-lamanya. Masuk neraka Jahannam tu, masuk neraka Jahannam khalidun, kekal di dalamnya. Jadi orang yang berdosa, orang yang kafir, orang yang kufur pada Allah SWT, orang yang melakukan dosa-dosa terhadap Allah,
Maknanya dimulai dengan orang kafir lah. Nampak je neraka tu asalnya tertutup. Bila datang orang kafir tu terbuka pintu neraka. Bila terbuka pintu neraka, mereka masuk, tertutup, terus kekal di dalam. Jadi orang yang berdosa, selagi ada iman, masuk neraka juga, ada tempoh-tempoh tertentu. Orang kafir, fi jahannam khalidun, kekal dalam neraka jahannam. Dan Allah SWT berfirman, talfahu wujuhahum an-nar, wajah mereka dibakar api neraka. Ini sebagaimana firman-Nya, fatabsha wujuhahum an-nar, dan wajah mereka ditiup oleh api neraka, ditutup oleh api neraka. Na'udzubillah min dzalik. Allahumma nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Minta Allah SWT jauhkan daripada azab siksa api neraka. Kena doa selalu. Tidak ada daya upaya kita untuk menentukan kedudukan kita di akhirat. Hanya Allah sajalah yang menentukan keadaan kita. Jadi kita kena minta pada Allah SWT. Kita buat baik, belum tentu amal itu diterima oleh Allah SWT. Jadi kita kena, bila buat baik, minta Allah SWT terima. Dan kita kena minta pada Allah SWT selamat daripada azab neraka. Minta syurga, minta dijauhkan daripada azab neraka. Ini Allah yang menentukan segala-galanya. Kita tak boleh yakin dengan Rasulullah SAW yang dijamin tidak ada dosa, jamin masuk syurga, sentiasa berdoa. Sentiasa bertaubat, beristighfar paling kurang 100. Hadis sebutkan 100 kali Rasulullah istighfar. Ada yang kata 75. Ini apa, nisfu Sya'ban kan? Nisfu Sya'ban Rasulullah SAW suruh kita banyak beristighfar. Ini malam nisfu Sya'ban. Malam pertengahan bulan Sya'ban. Malam tadi lah. Hari ini kita dah di hari nisfu Sya'ban. Firman Allah lagi, law ya'lamul ladzina kafaru hina la yakuffuna 'an wujuhihim an-nar wala 'an zuhurihim wala hum yunsarun. Andai kata orang-orang kafir itu mengetahui waktu di mana mereka itu tidak mampu mengelakkan api neraka dari muka mereka dan tidak pula dari punggung mereka, sedang mereka tidak pula mendapat pertolongan, tentulah mereka tidak meminta disegerakan. Maknanya mereka minta disegerakan segala perhitungan itu sebab apa? Sebab tak menanti penantian itu pun satu azab dah. Selanjutnya Allah SWT berfirman, "Wahum fiha kalihun." Dan mereka di dalam neraka itu dalam keadaan cacat. Kalihun, kalih, cacat. Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sayyidina Ali bin Abi Talhah menuturkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Ali bin Abi Talhah menuturkan dari Sayyidina Ali, Ali bin Abi Talhah menuturkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, dia berkata, maksud dari kalihun adalah muka masam. Muka sedih, muka takut, muka yang tidak ada kegembiraan. Itu kalihun, muka masam, takut, dalam keadaan sedih, dalam keadaan takut. Belum lagi tiba azab dan nampak azab itu dalam keadaan disebut kalihun lah. Wahum fiha kalihun. Kita minta Allah SWT lindungi kita daripada azab kubur, azab jahannam. Kita minta doa kepada Allah SWT perlindungan, minta perlindungan kepada Allah waktu solat, waktu sebelum bagi salam itu kita minta Allahumma inna na'udzubika min azabil qabr, azab jahannam, wa min fitnatil mahyat, wa min fitnatil masih mahyat wal mamat, wa min fitnatil masih dajjal. Kita minta berlindung daripada fitnah kehidupan, daripada mas dajjal, dan kita minta berlindung daripada azab kubur dan azab neraka. Selalu minta pada Allah SWT. Wallahu a'lam. Jadi ini maknanya ayat-ayat ini tafsir Ibnu Katsir ni kan, tafsir Ibnu Katsir ni tafsir ayat Quran, Al-Quran dengan Al-Quran. Sebab itu kita tengok Ibnu Katsir bawa ayat Quran untuk mentafsirkan ayat yang ayat dalam surah Al-Mu'minun. Jadi ditafsirkan dengan Al-Quran, ditafsirkan hadis Rasulullah. Sebab tu kita tengok tak banyaklah cerita-cerita kan, ayat Quran je. Wallahu a'lam. Jadi kita pun dah lewat masa. Ada nak tanya tak apa-apa? Pukul 2 lebih dah kan?
Jadi kita berhenti dah di sini dulu insya-Allah. Tak ada Ustazah. Kita berhenti dah di sini dan dengan doa harapan supaya kita semua diberikan Allah sentiasa istiqamah dalam kebenaran. Buat baik, kita terus buat baik walaupun sikit. Dan kita sentiasa minta pada Allah SWT berikan kekuatan untuk kita berusaha melakukan yang terbaik ikut kemampuan kita. Wallahu a'lam. InsyaAllah kita akhiri dengan doa dan kemudian tasbih kafarah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم انا نسالك سلامه في الدين وعافيه في الجسد وزياده في العلم وبركه في الرزق وتوبه قبل الموت ورحمه عند الموت ومغفره بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاه من النار والعفو عند الحساب اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربنا صغارا ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع من قلب لا يخشع ومن نفس لا يشبع ومن دعاء لا استجاب له اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعافيه رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد نبينا ورسولا اللهم إنا نعوذ بك من الجنون والبرص والجزام ومن سيء الأسقام ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير اللهم يسر أمورنا ولا تعسر وتمم بالخير أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله. Assalamualaikum warahmatullahi Terima kasih wabarakatuh. InsyaAllah Ustazah nak maklumkan minggu depan giliran Ustazah Masyirah, giliran Ustazah sekali lagi Ustazah pergi umrah. Pergi umrah minggu ni, minggu depan sampailah minggu giliran satu lagi tak dapat buat jugalah. Sampai 5 hari bulan saya balik insyaAllah. Tolong doanya lah Ustazah. Perjalanan Semoga dipermudahkan cabaran kan? Ustazah ya. Semoga Selamat Ustazah. Semoga mendapat umrah yang makbul. Dipermudahkan urusan Ustazah pergi balik insya-Allah. Amin. Doakan kami juga Ustazah. Amin. Kita semua rahmati kita semua. Selamat dunia akhirat insya-Allah. Amin. Amin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustazah. Terima kasih Ustazah. Maaf zahir batin. Sama Ustazah. Selamat nyambut Ramadan. InsyaAllah. Selamat Ramadan. Selamat Ramadan Ustazah. Selamat nyambut Ramadan. Selamat nyambut Ramadan. Ramadan Karim. Ramadan Karim. Okay. Ya Ramadan Karim. Allahu Akbar. Ramadan Karim. Allahu Akram.